Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Haikal. Selamat datang ke YouTube channel Haikal. So, dalam video kali ini saya nak kongsikan cara macam mana kita nak beli barang di Watson online. Sekiranya nak tahu cara berdua online, reverifikasi dan juga info digital, pastikan anda tekan butang subscribe dan butang loceng, okey? So, inilah paparan untuk Watson. So, jika anda belum ada account, anda boleh tekan bahagian new customer, start here. Ataupun jika anda ada card ataupun member card, anda boleh member card untuk Watson, anda boleh tekan bahagian ni. Tapi macam saya tak ada, so saya tekan start here. So kat sini dia kata do you have member card. Kalau ada, anda tekan yes, nanti dia akan minta activate kan, dan juga dia akan ambil details based on anda punya member card lah. Ataupun jika anda tak ada, anda boleh sign up as online member at RM10. So ada bayaran lah untuk buat, untuk jadi member RM10 lah. So anda perlu daftar semua, isikan details yang ada semua sekali. So kemudian anda tekan create. Okay, so untuk password, anda pastikan ada huruf besar, huruf kecil dan juga number lah, karakter tak boleh. So lepas tu anda tekan create. So lepas daftar, anda boleh terus beli. Kat sini dia ada promotion untuk boost dan lain-lain lah. Kalau kat boost ni dapat apa? Dapat RM15 cashback, minimum spend RM150, so lebih kurang 10% lah, sehingga 30 April ya. Every Thursday only. Okay, tak apa, kita tengok. Kita beli contoh, kita beli satu barang lah. Okay, katakanlah saya nak beli Proviton ni. Kita tekan bahagian gambar tu untuk tengok details untuk produk tu. So dia kata harga RM39. So free delivery jika ada 120 lah minimum. So pembayaran boleh gunakan debit card ataupun credit card. So kita add to bag. So kita pegang bag atas ni. So total RM39, delivery RM7, lepas tu total ialah RM46. So kita tekan check out. So masukkan anda punya delivery address dan summary untuk pembayaran. So RM46. So kat sini ada RM46, boleh bayar other card credit. So kita bayar menggunakan yang atas ni, other card, credit card, online banking, or mobile payment. So agree, kemudian tekan next untuk proses pembayaran lah. So anda boleh buat pembayaran menggunakan credit ataupun debit card, dan ada juga online banking. So macam ni saya nak bayar menggunakan online banking. Katakanlah online banking untuk Bank Islam, anda tekan je Bank Islam. Kemudian masukkan details ataupun user ID, password, lepas tu TIC number macam biasalah. Dan terus selesaikan transaction. Lepas tu nanti dia akan bawa balik ke laman web yang tadi, okey. Okey, selepas pembayaran dibuat, anda akan dibawa ke paparan yang tadi, paparan selepas pembayaran. So kat sini dia kata thank you. Lepas tu saya akan terima satu email lah, email berkenaan dengan pembelian yang saya dah buat tadi. So kat sini ada order number, payment method, delivery method, so alamat untuk yang kita tulis tadi lah. So kita tunggu ya, kita tengok berapa hari yang dah sampai barang ni. Jika ada apa-apa persoalan, boleh tekan dalam komen, dan jangan lupa untuk subscribe YouTube channel saya, dan jangan lupa untuk follow saya di Instagram, Twitter dan Facebook. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum.